Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan salam sejahtera. Kami dari kumpulan 8 ingin membentangkan tugasan kami yang bertajuk keberkesanan teknologi AI dalam mencegah penyebaran berita palsu di media sosial berdasarkan etika Islam. Jadi ahli kumpulan kami terdiri daripada saya sendiri Muhammad Rafizi Berashi, yang kedua adalah Azra binti Abdul Gajum, ketiga Lailatul Amalah binti Ijmal. Keempat, Rabi'atul Adawiyah binti Longbonsu dan yang terakhir Nur Ain Sofia binti Motah. Bagi bahagian pengenalan, saya ingin menjelaskan terlebih dahulu latar belakang isu yang dikaji. Pada era digital masa kini, media sosial telah menjadi medium utama penyebaran maklumat dengan uh, akses yang mudah dan capaian yang luas masyarakat semakin bergantung kepada platform seperti Facebook, Twitter, Instagram, TikTok dan WhatsApp sebagai sumber berita harian. Namun di sebalik manfaatnya wujud cabaran besar iaitu penyebaran berita palsu. Berita palsu ini memberi kesan yang sangat serius. Ia boleh menimbulkan kekeliruan dalam kalangan masyarakat menyebabkan perpecahan sosial, mewujudkan ketidakstabilan politik dan mengganggu keharmonian negara. Antara faktor utama masalah ini berlaku ialah kerana pengguna media sosial cenderung untuk menyebarkan maklumat tanpa membuat semakan kesahihan terlebih dahulu. Baiklah, seterusnya saya ingin menjemput rakan saya Nur Ain Sofia untuk meneruskan pembentangan dengan bahagian peristiwa-peristiwa yang dialami. Terima kasih kepada Rafizi. Jadi, bagi bahagian peristiwa-peristiwa yang kami lalui ialah terdapat empat pengalaman utama yang kami lalui sepanjang menyiapkan tugasan ini. Yang pertama, proses pencarian maklumat akademik. Yang kedua, perbincangan kumpulan. Ketiga, cabaran mengimbangi teknologi dan etika Islam dan yang keempat kesukaran dalam mengurus masa okay, untuk peristiwa pertama ialah proses pencarian maklumat akademik jadi pada peringkat awalnya kami berdepan cabaran untuk memahami istilah teknikal seperti machine learning natural language processing dan deep learning jadi bagi kami istilah ini agak asing kerana kurang latar belakang mengenai dalam bidang teknologi jadi bagi mengatasi masalah ini, kami berusaha membaca artikel tambahan, menonton video penjelasan yang lebih mudah serta merujuk kepada rakan yang lebih memahami dalam hal ini. Dari hasil daripada usaha ini, kami berjaya memahami asas teknologi AI yang berkaitan dengan tajuk tugasan yang diberikan. Daripada pengalaman ini juga, kami belajar bahawa kesungguhan dan kesabaran amat penting dalam mencari ilmu terutama apabila berdepan dengan topik yang baru dan mencabar. Jadi untuk peristiwa yang kedua pula ialah perbincangan secara berkumpulan disebabkan kekangan masa dan jadual yang berbeza daripada kami semua jadi kami tidak selalu dapat berjumpa secara bersemuka. Jadi kami banyak menggunakan platform sosial media seperti Google Meet dan WhatsApp untuk berbincang pada pingkawal, awal, berlaku sedikit kekeliruan dalam perbincangan tugas kerana masing-masing mempunyai kekuatan yang berbeza. Namun apabila pembincangan yang berulang, <coughs> akhirnya kami dapat menyelesaikan tugasan kami dengan lebih teratur. Dan daripada pengalaman ini juga, kami belajar bahawa komunikasi yang jelas, kerjasama dan sikap toleransi sangat penting untuk kami untuk memastikan kerja kumpulan kami berjalan dengan lancar. Seterusnya, untuk peristiwa yang ketiga pula ialah cabaran mengimbangi teknologi dan etika Islam pada peringkat awal, tugasan kami lebih banyak memberi fokus kepada aspek teknikal AI seperti cara algoritma digunakan untuk mengesan berita palsu. Namun, selepas disemak semula, kami dapati bahawa etika Islam kami agak ringkas. Oleh itu, kami menambah perbincangan tentang nilai Islam antaranya prinsip tabayun iaitu menyemak kebenaran, berita, larangan menyebarkan fitnah serta kepentingan bercakap benar. Dan daripada pengalaman ini, kami belajar bahawa tugasan yang baik perlu menekankan keseimbangan antara ilmu duniawi dan ilmu ukhrawi supaya hasilnya lebih menurut. Dan peristiwa yang terakhir sekali ialah kesukaran dalam mengurus masa. Tugasan ini perlu diserahkan serentak dengan beberapa tugasan yang lain. Jadi berlaku pertidihan jadual akhirnya terpaksa disiapkan dalam masa yang singkat. Jadi situasi ini kami men situasi ini menyebabkan kami berasa tertekan dan kurang fokus dan daripada pengalaman ini kami belajar bahawa disiplin amat penting. Jadi tugasan perlu dirancang lebih awal, jadual perlu disusun dengan baik dan yang penting jangan menangguhkan kerja hingga ke saat akhir. Seterusnya, saya sarankan perbandangan ini kepada rakan saya, Rabi'atul Tepadaya, untuk menerangkan tentang pengalaman pembelajaran yang dialami. Terima kasih. Bagi bahagian pengalaman pelajaran yang dialami, terdapat empat pengalaman yang utama yang kami peroleh hasil daripada tugas yang ini. Yang pertama, pengalaman pelajaran pertama ialah pengetahuan tentang teknologi AI. Melalui tugasan ini, kami faham dengan lebih jelas peranan AI dalam mengesan berita palsu. Kami belajar tentang konsep asas seperti Machine Learning, Natural Language Processing atau NLP dan juga teknologi Deep Face Detection yang digunakan untuk mengenal pasti imej atau video palsu. Daripada sini, kami sedar bahawa AI bukan sekadar digunakan untuk hiburan seperti aplikasi harian tetapi sebenarnya menjadi mekanisme penting dalam menjaga kebenaran maklumat di media sosial. Yang kedua, pengalaman pelajaran kedua ialah kefahaman tentang etika Islam. Kami belajar bahawa Islam menekankan prinsip tabayun iaitu kewajipan menyemak kebenaran sesuatu berita sebelum menyebarkannya. Seperti yang disebut dalam surah Al-Hujurat iaitu ayat 6 dalam Islam Berita palsu dianggap sebagai fitnah. Dan fitnah ini boleh membawa mudarat besar kepada masyarakat. Sama ada menimbulkan perbalahan, perpecahan atau menjejaskan keharmonian. Sebab itu kami menyedari bahawa teknologi AI yang digunakan untuk mengesan berita palsu perlu dipandu oleh etika Islam supaya menggunakannya benar-benar menjamin nilai kebenaran dan keadilan. Yang ketiga, Pengalaman pelajaran ketiga ialah kemahiran mencari dan mengolah maklumat. Melalui tugasan ini, kami belajar untuk membezakan antara sumber akademik, laporan rasmi dan maklumat umum di internet. Kami juga berlatih mengolah maklumat yang kompleks supaya lebih mudah difahami dan sesuai dimasukkan dalam tugasan. Proses ini mengasah pemikiran kritis kami dan pada masa yang sama meningkatkan kemahiran menulis dalam bentuk akademik yang lebih tersusun. Yang terakhir, pengalaman pelajaran keempat ialah kemahiran insania atau soft skill. Kami sedar betapa pentingnya kerjasama berpasukan dan berkomunikasi yang berkesan untuk memastikan tugasan dapat disiapkan dengan baik. Disebabkan kekangan masa, kami banyak menggunakan platform dalam seperti Google Meet dan WhatsApp untuk berbincang dan berkongsi kain maklumat. Selain itu, pengalaman ini juga menyedarkan kami tentang kepentingan pengurusan masa dan disiplinkan diri supaya tugasan kami tidak tergendala dan tekanan dapat dielakkan. Seterusnya, saya serahkan pembentangan kepada rakan saya Azra untuk menerangkan tentang kelemahan dan kekuatan semasa menjalankan tugasan ini. Baiklah, saya Azra akan teruskan pemenangan dengan kelemahan semasa menjalankan tugasan. Yang pertama ialah saya sedar bahawa penguasaan saya terhadap teknologi AI masih pada tahap asas. Bidang seperti Machine Learning dan Natural Language Processing NLP masih belum saya kuasai sepenuhnya. Disebabkan itu, saya kurang yakin untuk menerapkan secara teknikal, terutama apabila berdepan dengan soalan yang lebih mendalam. Dalam kebanyakan situasi, saya terpaksa bergantung pada rujukan tambahan dan juga bantuan daripada lakan yang lebih mahir bagi memastikan pemahaman saya lebih tepat. Hal ini menunjukkan keperluan untuk saya menambah ilmu dan latihan supaya dapat meningkatkan keyakinan serta kemampuan teknikal. Seterusnya yang kedua ialah pengurusan masa yang lemah. Dari segi pengurusan masa pula, saya akui ini adalah kelemahan utama saya. Saya cenderung melakukan tugasan sehingga ke saat akhir, akibatnya saya perlu menyiapkan kerja dalam tangganan tergesa-gesa dan tertekan. Situasi ini bukan sahaja memberi tekanan kepada diri saya, malah menjejaskan kualiti kerja yang dihasilkan kerana masa yang tinggal terlalu singkat untuk semakan dan penambahbaikan. Hal ini membuktikan saya perlu lebih berdisiplin dan membuat jadual yang lebih teratur agar hasil bekerja yang berkualiti. Baiklah, saya Azra akan teruskan pemandangan dengan kelemahan semasa menjalankan tugasan. Yang pertama ialah saya sedar bahawa penguasaan saya terhadap teknologi AI masih pada tahap asas. Bidang seperti machine learning dan natural language processing NLP masih belum saya kuasai sepenuhnya. Disebabkan itu, saya kurang yakin untuk menerapkan secara teknikal, terutama apabila berdepan dengan soalan yang lebih mendalam. Dalam kebanyakan situasi, saya terpaksa bergantung pada rujukan tambahan dan juga bantuan daripada lakan yang lebih mahir bagi memastikan pemahaman saya lebih tepat. Hal ini menunjukkan keperluan untuk saya menambah ilmu dan latihan supaya dapat meningkatkan keyakinan serta kemampuan teknikal. Seterusnya yang kedua ialah pengurusan masa yang lemah Dari segi pengurusan masa pula, saya akui ini adalah kelemahan utama saya Saya cenderung menakutkan tugasan sehingga ke saat akhir Akibatnya saya perlu menyiapkan kerja dalam tegangan tergesa-gesa dan tertekan Situasi ini bukan sahaja memberi tekanan kepada diri saya Malah menjejaskan kualiti kerja yang dihasilkan Kerana masa yang tinggal terlalu singkat untuk semakan dan penambahbaikan Hal ini membuktikan saya perlu lebih berdisiplin dan membuat jadual yang lebih teratur agar hasil bekerja yang berkualiti. Baiklah, saya sambung. Yang ketiga ialah kurang berani menyuarakan pendapat. Selain itu, saya juga kurang berani untuk menyuarakan pendapat dalam perbincangan kumpulan. Saya lebih cenderung untuk mendengar berbanding, berbanding berkongsi idea kerana bimbang pandangan saya tidak tepat atau tidak diterima oleh ahli kumpulan lain. Disebabkan itu sumbangan saya pada peringkat awal perbincangan agak terbatas Namun begitu apabila diberi ruang dan keyakinan saya mampu memberikan pandangan yang membina Jadi kelemahan ini sebenarnya boleh diperbaiki dengan latihan komunikasi dan keyakinan diri yang lebih baik Seterusnya yang keempat, uh, fokus tidak seimbang. Akhir sekali kelemahan saya ialah fokus yang tidak seimbang dalam tugasan yang diberikan. Saya terlalu menekankan aspek teknologi sehingga mengabaikan aspek etika Islam yang sama pentingnya. Kesannya saya terpaksa membuat ulang kaji semula dan menambah bahagian yang tertinggal. Masalah ini berpunca daripada kurangnya perancangan awal yang menyeluruh. Jika lebih terliti dalam perancangan, saya dapat mengimbangkan kedua-dua aspek iaitu teknologi dan etika sejak awal lagi. Baiklah, saya sambung. Yang ketiga ialah kurang berani menyuarakan pendapat. Selain itu, saya juga kurang berani untuk menyuarakan pendapat dalam perbincangan kumpulan. Saya lebih cenderung untuk mendengar berbanding, berbanding berkongsi idea kerana bimbang pandangan saya tidak tepat atau tidak diterima oleh ahli kumpulan lain. Disebabkan itu sumbangan saya pada peringkat awal perbincangan agak terbatas. Namun begitu apabila diberi ruang dan keyakinan saya mampu memberikan pandangan yang membina jadi ke kelemahan ini sebenarnya boleh diperbaiki dengan latihan komunikasi dan keyakinan diri yang lebih baik. Seterusnya yang keempat, uh, fokus tidak seimbang. Akhir sekali kelemahan saya ialah fokus yang tidak seimbang dalam tugasan yang diberikan. Saya terlalu menekankan aspek teknologi sehingga mengabaikan aspek etika Islam yang sama pentingnya. Kesannya saya terpaksa membuat ulang kaji semula dan menambah bahagian yang tertinggal. Masalah ini berpunca daripada kurangnya perancangan awal yang menyeluruh. Jika lebih teliti dalam perancangan, saya dapat mengimbangkan kedua-dua aspek iaitu teknologi dan etika sejak awal lagi. Saya teruskan lagi pembentangan dengan aspek kekuatan. Yang pertama ialah ketelitian dalam penulisan dan semakan. Salah satu kekuatan saya ialah ketelitian dalam penulisan dan semakan. Saya berusaha menghasilkan penulisan yang kemas, tersusun serta bebas daripada kesalahan bahasa. Setiap fakta yang digunakan juga saya sertakan dengan rujukan sahih supaya hasil tugasan lebih kukuh dan boleh dipercayai. Dengan cara ini, kualiti tugasan meningkatkan dan lebih meyakinkan apabila dibentangkan. Yang kedua ialah uh, saya juga rajin membuat bacaan tambahan di luar bahagian bahan yang diberikan oleh pensyarah. Saya biasanya mencari jurnal, laporan berita serta artikel yang berkaitan dengan Islam bagi menambah isi kandungan tugasan. Hal ini menjadikan tugasan saya lebih segar, terkini dan mempunyai sudut pandangan yang lebih luas berbanding hanya bergantung kepada satu sumber rujukan sahaja. Saya teruskan lagi pemandangan dengan aspek kekuatan. Yang pertama ialah ketelitian dalam penulisan dan semakan. Salah satu kekuatan saya ialah ketelitian dalam penulisan dan semakan. Saya berusaha menghasilkan penulisan yang kemas, tersusun serta bebas daripada kesalahan bahasa. Setiap fakta yang digunakan juga, saya sertakan dengan rujukan sahih supaya hasil tugasan lebih kukuh dan boleh dipercayai. Dengan cara ini, kualiti tugasan meningkatkan dan lebih meyakinkan apabila dibentangkan. Yang kedua ialah, saya juga rajin membuat bacaan tambahan di luar bahagian bahan yang diberikan oleh pesyarah. Saya biasanya mencari jurnal, laporan berita serta artikel yang berkaitan dengan Islam bagi menambah isi kandungan tugasan. Hal ini menjadikan tugasan saya lebih segar, terkini dan mempunyai sudut pandangan yang lebih luas berbanding hanya bergantung kepada satu sumber rujukan sahaja. Saya teruskan lagi pemandangan dengan aspek kekuatan. Yang pertama ialah ketelitian dalam penulisan dan semakan. Salah satu kekuatan saya ialah ketelitian dalam penulisan dan semakan. Saya berusaha menghasilkan penulisan yang kemas, tersusun serta bebas daripada kesalahan bahasa. Setiap fakta yang digunakan juga saya sertakan dengan rujukan sahih supaya hasil tugasan lebih kukuh dan boleh dipercayai. Dengan cara ini, kualiti tugasan meningkatkan dan lebih meyakinkan apabila dibentangkan. Yang kedua ialah, uh, saya juga rajin membuat bacaan tambahan di luar bahagian bahan yang diberikan oleh pesyarah. Saya biasanya mencari jurnal, laporan berita serta artikel yang berkaitan dengan Islam bagi menambah isi kandungan tugasan. Hal ini menjadikan tugasan saya lebih segar, terkini dan mempunyai sudut pandangan yang lebih luas berbanding hanya bergantung kepada satu sumber rujukan sahaja. Baiklah, yang ketiga ialah keupayaan menghubungkan teknologi dengan Islam. Salah satu lagi kekuatan saya ialah keupayaan menghubungkan teknologi dengan nilai-nilai Islam. Sebagai contoh dalam membincangkan konsep AI, saya cuba mengaitkan dengan prinsip Islam seperti tabayun, larangan fitnah serta bercakap benar. Pendekatan ini menjadikan tugasan lebih seimbang antara aspek teknikal dan nilai agama, sekaligus memberi dimensi baharu dalam penulisan. Dan yang terakhir ialah komitmen dan rasa tanggungjawab. Saya mempunyai komitmen dan rasa tanggungjawab yang tinggi. Saya sentiasa berusaha menyiapkan bahagian tugasan saya sebaik mungkin di samping membantu rakan-rakan menyimak dan menambah baik hasil kerja. Dengan disiplin ini rakan sekumpulan lebih yakin dan boleh bergantung harap kepada saya untuk sama-sama memastikan tugasan disiapkan dengan sebaiknya. Baiklah, yang ketiga ialah keupayaan menghubungkan teknologi dengan Islam. Salah satu lagi kekuatan saya ialah keupayaan menghubungkan teknologi dengan nilai-nilai Islam. Sebagai contoh dalam membincangkan konsep AI, saya cuba mengaitkan dengan prinsip Islam seperti tabayun, larangan fitnah serta bercakap benar. Pendekatan ini menjadikan tugasan lebih seimbang antara aspek teknikal dan nilai agama, sekaligus memberi dimensi baharu dalam penulisan. Dan yang terakhir ialah komitmen dan rasa tanggungjawab saya mempunyai komitmen dan rasa tanggungjawab yang tinggi. Saya sentiasa berusaha menyiapkan bahagian tugasan saya sebaik mungkin di samping membantu rakan-rakan menyemak dan menambah baik hasil kerja. Dengan disiplin ini, rakan sekumpulan lebih yakin dan boleh bergantung harap kepada saya untuk sama-sama memastikan tugasan disiapkan dengan sebaiknya. Baiklah, yang ketiga ialah keupayaan menghubungkan teknologi dengan Islam. Salah satu lagi kekuatan saya ialah keupayaan menghubungkan teknologi dengan nilai-nilai Islam. Sebagai contoh dalam membincangkan konsep AI, saya cuba mengaitkan dengan prinsip Islam seperti tabayun, larangan fitnah serta bercakap benar. Pendekatan ini menjadikan tugasan lebih seimbang antara aspek teknikal dan nilai agama, sekaligus memberi dimensi baharu dalam penulisan. Dan yang terakhir ialah komitmen dan rasa tanggungjawab. Saya mempunyai komitmen dan rasa tanggungjawab yang tinggi. Saya sentiasa berusaha menyiapkan bahagian tugasan saya sebaik mungkin di samping membantu rakan-rakan menyemak dan menambah baik hasil kerja. Dengan disiplin ini, rakan sekumpulan lebih yakin dan boleh bergantung harap kepada saya untuk sama-sama memastikan tugasan disiapkan dengan sebaiknya. Terima kasih. Bagi bahagian langkah-langkah atau cadangan untuk membaiki atau menambahkan Terdapat empat langkah-langkah atau cadangan utama yang kami kenal Pasti sepanjang proses menyiapkan tugasan ini Salah satu langkah pertama ialah meningkatkan penguasaan asas AI Dengan mengikuti kursus pendek di platform seperti Coursera atau edX Selain itu kami juga boleh membaca artikel ilmiah yang mudah difahami Dan menonton video penjelasan invest di YouTube. Dengan cara ini, pengetahuan asas tentang AI dapat diperkuat dengan lebih berkesan. Langkah kedua, memperbaiki pengurusan masa dengan membahagikan tugasan kepada bahagian kecil, menetapkan tarikh siap lebih awal dan menggunakan aplikasi seperti Google Calendar atau Trello. Dengan cara ini, kami dapat mengurus masa dengan lebih berkesan dan memastikan tugasan disiapkan tepat pada waktunya. Langkah ketiga, lebih aktif dalam perbincangan dengan menganggap setiap perbincangan sebagai ruang pembelajaran, menetapkan sasaran untuk memberi sekurang-kurangnya satu cadangan setiap mesyuarat dan meningkatkan keyakinan serta sumbangan idea. Dengan cara ini, kami dapat menjadi ahli kumpulan yang lebih proaktif dan tugasan lebih berkualiti hasil perbincangan bersama. Langkah terakhir ialah mengimbangi fokus teknologi dan juga etika Islam dengan membuat kerangka penulisan yang seimbang membahagikan ruang sama rata antara aspek teologi dan etika serta meminterakan menyemak keseimbangan tugasan dengan cara ini tugas kami akan lebih menyeluruh dan seimbang dari segi ilmu dan nilai Baiklah, secara keseluruhan tugasan ini memberi impak besar dari aspek akademik peribadi dan spiritual dari segi pengetahuan akademik kami lebih memahami peranan AI dalam mengesan dan menapis berita palsu serta menyedari cabaran seperti ketetapan, bias dan kebolehpercayaan maklumat. Dari segi etika Islam pula, prinsip tawayun surah al-hujurat uh, 6 selari dengan konsep uh, fact checking dan kami faham bahawa menyebar berita palsu adalah fitnah dan dosa besar. Dari segi kemahiran insaniah, tugasan ini mengajar kami kerjasama, komunikasi, pengurusan masa dan disiplin serta membuat kami lebih sedar kelemahan dan kekuatan diri. Dari segi kesedaran peribadi, kami lebih berhati-hati menerima dan menyebar maklumat dan mula mengingatkan keluarga serta rakan tentang kepentingan semakan fakta. Akhir sekali tugas ini menggabungkan ilmu duniawi dan ukhrawi membentuk kami sebagai pelajar yang lebih berdisiplin muslim yang lebih berhati-hati dan individu yang lebih terbuka menghadapi cabaran baharu jadi itu sahaja dari kami sekian terima kasih